Oke, okay. Ini kita main Minecraft. Kita main main panggil Toxic Island. Asal Toxic Island tu maksudnya tempat tu basic. Ya, kita akan main, aku akan main normal easy atau normal. Okey, kita pergi ke pulau. Okey. Oh. Yep. Kita tak siap lagi sebab apa? Dah ke lalu. Ganti. Ya, macam tu lah. So, kita kena buat generator. Hi, baby. Oh, kita kena buat. Dapatkan. Okay, my God. Nanti aku akan buat main game satu ni. Ini ni dalam mungkin ini aku akan main Minecraft PE. Tengoklah. So kita buat generator, maksudnya ambil tukar ni ke ni, ni ke ni, ni ke ni. So aku kena terbang ke pokok ni. Ni kita nak buat generator. Babi ni kacau pula. Kita tunggu shuffling je tu. Apalah, terbang lah. Sebab aku dah backup dah mate ni. Lepas tu tahu boleh backup 4x6 lah ni. Okay, kita buat ni table. Buat ni. Okay, aku akan buat lubang. Okay. Apa lah, kena buat sikit. Betulkan. Oh, kita tutup. So, kereta akan sini. Maknanya kita akan buat picket. Kita buat tu X ni. Okay, aku akan letak wood, segala wood. Ini tu lah. So, babi ni kena. Kalau aku tolak benda ni, pun jadi ni ni lah. Hang benda yang tak boleh makan. Tu je tu lah. Oh. Oh, bagus. So, takkan apa. Lepas tu ni. Adakah aku guna? Tak. So, lepas. Tangkap kamu. Tolong bukan. Letakkan daun. Ambil daun. Okey. Letakkan daun. Ambil lawak. Oh, ambil lawak. Okay, buat generator. Okay. Hey, budak mana? Apa je? Yang bagi terbaik barang awal.
Đâu ra? Mẹ đâu? Giờ con đi chơi tập ba cái trắng. Sapling. Kalau buat slip terbakar. Tapi yang kacau. Jangan letak situ. Oh, nampak. Okay. Yep. So kita akan letak shopping dekat penyu ni. Sebab dia spawn. Aku tak mabak. Apple tu boleh tak tolak apple sini. Aku dah ni dah. Ni ini dah. Ni. Oi. Fine. Okay. Boleh tak ambil ni? Saya jadi je apa? Tak eh? Mungkin dia. Oh, ayat besar. Okay. Tak apa pun.